Sean, brother. Apa, no? Apa, waiter. Dan dia makan. Betul lah. Bau cakap. Hakim saya kira hang bubuh ni. Bumpan. Bumpan. Nampak selesai ni. Yang hitam ni slice. Huh? Hitam ni. So, tiga slice. He's not lagi ni. Dia umpan slice. Banyak ong lah ya. Pun dia slice. He's not lagi ni. Ni pun dia makan. Banyak ong lah. Betul ya? All that hard work. Yeah. You wanted more, right? I don't mind, man. Dia ambil syok lah tak ni. Tak ada tandingan, bang. Pakai set macam ni lah. Memang syok. Thank you.